I selalu tinggal rasa I dekat belakang saya tu kat jauh. Hai. Okay, I tengok video you buat. I memang tak aktif lakon dah. Ya, upload. Malas saya. Kita pun tak. Malam you baru nak tengok. Kan dah bagi tahu tengah hari tadi suruh you tengok video tu. Ya, masak kan. Oh, you masak. Yes. Oh. Siapa? Siapa kau? Faham Mama. Bila Mak? Sayang. Kita sekarang tak habis-habis nak update. Ingat ni apa? Ni channel nak update. Tapi nak update juga. Kita dah habis makan dekat Texas Chicken. So sekarang kita nak pergi IKEA. Hopefully tak jam dekat IKEA ni. Kita orang lupa nak review pasal duit tadi tu yang ditukar tu. So nanti kita lagi buat dekat IKEA. What's your first perception of me? The very first perception. Oh, macam tu Tiba-tiba dia go straight to personal stuff, okay? Bahaya ni. Dia memang terus deep. Very deep. Hashtag deep. Going back to... Oh, tiba-tiba ada bomba pula kan. Going back to you punya soalan tadi, nak cakap pasal new normal. Yes. Nombor satu, I rasa annoyed gila dengan requirement kita nak masuk mana-mana kedai. Kita kena scan. Tapi tu untuk safety. At least anything happen, dia boleh trace us back. A bit redundant kalau macam dah. You nak masuk mall, scan. Nak masuk kedai, scan. Nak beli air, scan. So many things kan. Scan. Lama aku kena scan muka you ni. Ni semuanya apa? Ni semuanya, bukan semuanya ya. Ini sebenarnya seluar favourite sayang. Yes. Ni Favorite. yang warna putih. Yes, betul. Seluar corduroy. Selesa. Bila I nampak seluar corduroy ni kan, I selalu teringat bandel nak cari. Taklah. Tak, I'm not saying that seluar you beli dari bandel, bukan. Tapi bila I tengok seluar you ni, I macam rindunya nak pergi bandel. Dulu I selalu pergi bandel dekat apa, family bandel dekat area Ampang, if I'm not mistaken. Mungkin kita keluar next time, kita boleh buat tema corduroy maybe. You ada ke? Dulu I tak ada seluar corduroy, tapi I ada satu jacket corduroy. Jacket corduroy tu I beli dekat bandar juga. Tapi because I tak pakai pun, end up I buang je. Dan you kena beli baru lah, kata nak match. So ni laci yang kita nak beli untuk letak dekat bilik sayang. Bilik kita. Oh, bilik kita, sorry. Okay tak? Apa yang you suka sangat pasal laci ni? Stationeries, receipt ke apa. Okay, ni dokumen, stationeries and what not. Okay lah kan? Okay, kasih doa. Okay, nanti I keluarkan credit card, kita beli. Macam ni lah, not this one. Dia mana yang belakang tu kan? Dalam 500 something macam tu. End up dia dah lama gila procrastinate lah. Ya. Tak tahu nak beli ke tak kan. End up I dah beli dah kerusi daripada Thomas. Online. Selalu you tak trust benda-benda online ni. 400 sampai bulan Ogos. The normal for me is that I tak masuk office dah lama, so I have to bahagikan masa. Okay. Buat kerja. And also buat kerja rumah. Okay, I just nak tanya, dalam banyak-banyak benda yang you dah get used to, ada satu benda yang you belum get used to. Ni record ni. Yes, betul. Cakap depan orang. Kita dah manage untuk tukar duit sebanyak 2,400. Nanti I akan tunjuk receipt tu macam mana. Daripada 2,400 tu, 200 lagi kita akan bagi dekat orang as duit raya. Kita akan tukar 200 ringgit tu as RM10, kita akan bagi dekat siapa saya? Dekat kad ke orang-orang yang kita nampak.
Orang jaga counter mana-mana, drive thru maybe. So later you guys kena follow us untuk bagi dia raya. Dah boleh tidur terus lah. Saya dah lampu orange juga untuk bilik kita. Bila datang IKEA ni macam lain macam dia punya syaitan yang menghasut. Semua benda nak beli. Okey, kejap. Before tu I nak tanya, you datang sini mula-mula nak beli apa sebenarnya ni? Meja laptop. Meja laptop. Tapi Dekat- alam punya bukan. Baru nak cakap dekat bahagian mana yang ada meja ni kat sini? Ni. Boleh you nak beli meja, pasal I nak beli L-shape. Tapi bila ikut you ni, katil, cadak, hitam, semua dia nak besar. Sayang, Yes. you duduk dekat bilik baby ni, you dah ready nak ada baby tak? So sekarang ni kita tengah nak hunt for that lock. Mana dia? Mana dia? Before kita nak pergi bayar, kita nak tengok dulu apa hasil tangkapan kita hari ni. Item number 1. Roller ni. Yang pun tak tahu kenapa sayang nak beli. Dia kata nak letak dalam kereta. Yes, berguna tu. Ya. Spare. Ni dia punya Refill. refill. Dia masuk dalam ni. Dan kita ada plastik bag untuk membuat laundry dekat rumah. I punya card, saya tak dapat nak read tau. So jadi you jangan cakap I tak ada duit, I tak dapat nak read. Okay, for those yang tak tahu, itu adalah perempuan bila dia cakap okay, signal untuk suruh I pakai kad I lah tu. Nak, I kata card. Okay, nanti I bagi je wallet I, nanti you tekan je. Jangan nak ambil lagi. Ha? I nak tambah. Tambah apa? Tambah apa? Sofa? Apa-apa lah. Tak apa lah Dah nak paying. Pandai.